Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Bagi anda yang pertama kali berada dalam channel ini, sila pertimbangkan untuk tekan butang like, subscribe dan komen video ini untuk penambahbaikan pada video akan datang. Berita politik, berita semasa, berita ekonomi, berita kesihatan, pendidikan dan segalanya ada dalam channel ini. Salam sejahtera Malaysia, berita terkini daripada malaysiakini.com bertajuk menjelang keputusan rayuan Najib mohon kemuka bukti baru. Beberapa hari sebelum mahkamah rayuan dijadual membuat keputusan terhadap rayuan Najib Razak terhadap sabitan kepadanya dalam kes rasuah bernilai 42 juta ringgit Malaysia SRC International, bekas Perdana Menteri itu mengemukakan bukti baru untuk menyokong pembelanya. Menerusi notis usul yang difailkan di Mahkamah Rayuan, Najib memohon untuk mengemukakan keterangan Viva Voice iaitu Ketua Pesuruja SPRM Azam Baki, Pegawai Penyiasat SPRM Rosli Hussein dan beberapa lagi saksi lain. Mahkamah Rayuan menetapkan 8 Disember ini untuk menyampaikan keputusan terhadap Rayuan Najib untuk mengenepikan sabitan bersalah terhadapnya serta hukuman penjara 12 tahun dan denda 210 juta ringgit yang telah dikenakan. Menurut salinan affidavit, sokongan Najib terhadap permohonan pada hari ini, dia menjelaskan langkah untuk mengemukakan bukti baru itu susulan pendedahan SPRM bahawa Singapura telah memulangkan sejumlah AS 15.4 juta dana berkaitan 1 MDB yang melibatkan syarikat milik bersama Taufik Aiman iaitu suami kepada bekas Gabenor Bank Negara Zeti Akhtar Aziz. Najib mendakwa bukti tersebut tidak ada ketika perbicaraan dan ia relevan secara material bagi isu yang berkaitan dengan kes itu. Katanya, saya sesungguhnya percaya keterangan yang kini telah ditemui dan disahkan boleh dipercayai mendedahkan penglibatan Zeti dalam skim-skim Jolo. Saya sesungguhnya percaya peranan Zeti dalam memudahkan Jolo menyebabkan tiada tanda merah atau amaran penyelewengan dibangkitkan mengenai perkara yang berkaitan dengan urus niaga dalam akaun saya dari 2011 hingga 2015. Walaupun perkara tersebut telah dilaporkan secara pribadi kepada Bank Negara dan Zeti telah menyediakan ruangan untuk Jolo untuk menjalankan manipulasinya. Tambahnya lagi, saya sesungguhnya percaya sekiranya keterangan sedemikian telah dikemukakan semasa perbicaraan, mahkamah akan mencapai pendapat berbeza yang memihak kepada saya dan mengakibatkan wujudnya kerakuan munasabah telah ditimbulkan terhadap kes pendakwaan ke atas semua pertuduhan di mahkamah perbicaraan dan mahkamah yang mulia ini, mahkamah rayuan, kata Najib. Dalam affidavit itu, Najib juga memohon maaf ke atas mahkamah rayuan terhadap sebarang kesulitan berhubung waktu permohonan dibuat dan menjelaskan ia dibuat tanpa berlengah setelah dia mendapat tahu tentang bukti baru walaupun tarikh untuk keputusan rayuan telah ditetapkan dengan mengambil kira perkara-perkara ini saya dengan rendah hati menyatakan keterangan itu akan mempunyai kesan material kepada subjek perkara rayuan ini dan oleh itu perlu diterima dan dikemukakan dalam rayuan-rayuan untuk semua perkara penting sebelum ia dibawa ke mahkamah yang mulia ini bagi membolehkan keputusan yang adil dicapai tambahnya lagi oleh itu saya dengan penuh hormat menyatakan bahawa memandangkan kebebasan dan mata pencarian saya terancam dengan mengambil kira perkara yang digariskan di sini ia perlu untuk keterangan bukti ini dibenarkan untuk menerima untuk diterima dan dikemukakan dalam rayuan demi kepentingan keadilan katanya lagi pada 27 November yang lalu, Najib membuat laporan polis dengan mendakwa ada pihak menyembunyikan bahan bukti membabitkan perbicaraan kes SRC International Senayan Berhad dan 1MDB. Dia berkata tidak dapat mendedahkan nama individu terbabit namun mendapat tahu mereka yang terlibat merupakan individu yang dilantik ke Jabatan Peguam Negara dan SPRM semasa pentadbiran Pakatan Harapan PH. Dua hari sebelum itu, Tommy Thomas berkata siasatan SPRM terhadap Zeti dan suaminya tidak sempat diselesaikan sepanjang dia menjadi peguam negara bermula Jun 2018 hingga Februari 2020 bernama melaporkan Dato Sri Najib Razak memohon kepada Mahkamah Rayuan untuk membenarkan bukti baru dikemukakan dalam rayuannya terhadap sabitan dan hukuman penjara 12 tahun dan denda 210 juta kerana menyalahgunakan dana SRC International Sendian Berhad. Bekas Perdana Menteri itu memfailkan permohonan tersebut semalam melalui tetuan Shafie Enko hanya seminggu sebelum Mahkamah Rayuan membuat keputusan rayuannya yang dijadualkan pada 8 Disember. Menerusi notis usul yang diperoleh oleh media, Najib memohon Mahkamah Rayuan membenarkan dan mengarahkan supaya keterangan Viva Vosei secara lisan diambil daripada Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM Datuk Seri Azam Baki, Pegawai Penyiasat SPRM Rosli Hassan yang merupakan saksi pendakwaan ke-57 dalam kes berkaitan SRC itu serta keterangan mana-mana saksi lain berhubung kes itu. Dalam affidavit yang difailkan bagi menyokong permohonannya, Najib berkata permohonan itu dibuat olehnya tanpa berlengah-lengah. Sebaik saja dimaklumkan dan dapat mengumpul semua maklumat dan dokumen yang diperlukan. Najib, 68 tahun, mendakwa maklumat sedemikian tidak ada atau tidak diperolehi semasa perbicaraan kes itu di mahkamah tinggi dan semasa mahkamah rayuan mendengar rayuan berkenaan. Najib berkata, beliau membuat permohonan itu berikutan kenyataan akbar ASPRM yang bertarikh 19 November yang lalu mengenai usaha untuk mendapatkan semula aset dana 1MDB 1 Malaysia Development Berhad antaranya dari Singapura katanya dinyatakan bahawa kerajaan Singapura telah memulangkan sejumlah memulangkan sejumlah US 15.4 juta kepada Malaysia berkaitan akaun Cutting Edge Industry Ltd CEIL dan dimiliki oleh Datuk Taufik Aiman suami bekas kabinetur Bank Negara Malaysia BNM Tan Sri Dr Zeti Akhtar Aziz. Pada Oktober Disember 2020, artikel diterbitkan oleh portal berita dalam talian yang melaporkan Zeti dan keluarganya telah menerima berjuta-juta dolar daripada ahli perniagaan dalam buruan Lotte Jo atau Jolo termasuk dana yang dikaitkan dengan 1MDB katanya. Najib mendakwa Taufik dan dua anaknya iaitu Alif Aiman Aziz dan Abdul Aziz telah menandatangani akun akuan berkanun yang menyatakan bahawa mereka adalah pemilik beneficial account CEIL dan US 15.4 juta dihantar dan dipersetujui kepada pemohon jabatan hal ehwal komersial Singapura CAD supaya ia dipindahkan ke akaun 1MDB. Dana itu dikatakan daripada Ayer Respodi, Repsodi LTD, sebuah syarikat yang berpengkalan di British Virgin Islands yang dikendalikan oleh Taufik dan seorang anak lelakinya. Afidavid Najib menyatakan bahawa antara 2008 dan 2009, Iron Rhapsody menerima IUS 16.219 juta daripada syarikat-syarikat milik Jolo hasil daripada nota jangka sederhana Islam 1MDB sebanyak 5 bilion ringgit Malaysia yang dijual pada 2009. Najib mendakwa bahawa pada 20 Januari 2021, peguamnya telah menulis surat kepada Monetary Authority of Singapore, MAS dan CAD untuk mendapatkan pengesahan dan dokumentasi berkaitan akaun CEIL, Iron Rice, Repsod, Sodi dan LTD Jono serta Nick Faisal Arif Kamil yaitu bekas ketua pegawai eksekutif SRC dan prosiding undang-undang yang diambil terhadap penyitaan harta kepunyaan beberapa mereka beberapa email susulan turut dihantar dan dibalas. Akhirnya pada 24 Mac tahun, Mac tahun ini, peguam saya menerima email daripada pegawai Jabatan Hal Ehwal Komersial yang menolak permohonan peguam saya. Di sebalik usaha di atas, saya tidak dapat mendapatkan bukti yang kini telah disahkan secara boleh dipercayai melalui kenyataan akhbar SPRM yang bertarikh 19 November tahun ini. Katanya lagi, saya benar-benar percaya bahawa bukti yang telah ditemui dan disahkan secara boleh dipercaya ini mendedahkan keterlibatan Zeti dalam rancangan Jolo. Saya percaya bahawa peranan Zeti dalam memudahkan Jolo menyebabkan tiada amaran atau isu luar aturan ditimbulkan mengenai perkara berkaitan urus niaga dalam akaun saya antara 2011 dan 2015 dan seterusnya menyediakan cara untuk Jolo melakukan manipulasinya, kata Najib. Oleh itu, beliau memohon mahkamah untuk memutuskan permohonan ini sebelum menyampaikan keputusannya. Pada 23 November, Mahkamah Rayuan menetapkan 8 Disember untuk keputusan Rayuan Najib dan pada hari yang sama beliau memohon untuk menangguhkan tarik keputusan Rayuannya itu kerana beliau akan berada di Singapura sehingga 5 Disember. Bagaimanapun pada hari berikutnya, Mahkamah Rayuan menolak permohonan itu. Sekian berita. Salam sejahtera Malaysia. Kita jumpa lagi. Bye-bye.